Kali min makan benda ni pedas gila. Woo! Memang sakit-sakit kan? Dia memang gila lah dia orang ni. Serius, dia orang ni gila. Dia orang ni gila. Jangan kau orang. Oh my god. Well done. Ah, jadi kita tahu tak rasa pedas dia macam mana kan? Ah, jangan makan. Oh, memang racun. Yo. Pedas. Pedas gila. Kali min makan benda ni pedas gila. Let's challenge, but go ahead. Elim, moga sikit. Sipu ke? Sikit. No way. No way, Jose. Kamu lah sporting lah guys. Tak. I love my stomach. Tak sporting lah guys. Tak boleh cakap eh. Okay, apa rasa perasaan, apa perasaan Emma rasa lepas makan Maggi gila ni? Terus buat energy. Happy. Wow, wow, wow. Okay, but apa perasaan rasa lepas makan Maggi? Oh, Maggi pedas gila. Dua kali. Ada pedas gila ke? Pedas gila. Ha, okey. Ha, pedas gila. Tadi amazing. Amazing but gila. Boleh tak terangkan macam mana rasa Maggi pedas gila dua kali ni? Maggi pedas gila ni, kalau orang yang betul-betul gila je boleh try. Sebab pedas dia memang pedas gila. Tengok ni dah sampai macam pakai botok. Pakai lipstick dah. Panas dia dari sini sampai dalam perut. Memang gila lah. Tapi sedap ke? Hui, sedap gila oh. Emma memang kaki makan pedas. Kan? Sedap gila tu. Terangkat dok gila dia. Nak keluar hidung. Sampai apa? Nak keluar hidung. Maggi pedas gila dua kali ni memang terangkat. I makan selai saja sebab tak berani. Because I tak berapa favourite sangat pedas-pedas gila ni, takut. Selai aja. Memang lidah rasa kebas. Perut. Selai pun boleh rasa perut eh. Ke perut I dah pedih dah. So apa lagi? Masuk dalam bag.